Okey, cikgu akan terangkan apa yang video tadi bincangkan. Okey, untuk hari ini cikgu pakai notes. Saya boleh nampak notes cikgu? Okey, boleh nampak? Okay, angkat tangan boleh nampak? Okey, boleh nampak note ni yang cikgu tulis ? Respond please, respond. Boleh nampak tak daya memusat? Tak boleh? Sekejap cikgu share. New share. Okay. Sekarang nampak? Nampak. Okay. Okay, so kita nak cikgu nak terangkan video tadi tu. Okay, sebelum kita pergi pada video tu, okay, kita buat ulang kaji sikit. Okey, apa yang dimaksudkan dengan hal laju? Okey, hal laju ingat lagi, dia ada formula dia adalah sesaran bahagi masa. Ingat. Okey, ingat. Okey, dan hal laju juga ialah quantity vector. Okey, bila dia quantity vector, maksudnya dia ada nilai, iaitu kita sebut sebagai magnitude dan juga dia ada arah. Okey, ingat lagi ? Dua poin ni. Okey, kemudian kita pergi kepada pecutan. Okey, pecutan sama juga dengan perubahan hal laju bahagi dengan masa. Okey, perubahan hal laju bahagi dengan masa. Okey, kemudian lagi satu, hukum gerakan Newton kedua. Okay, F equal to MA. Okay, kenapa cikgu ulang buat ulang kaji tentang formula-formula ni? Okay, nanti kita nak cuba kaitkan dengan video yang tadi ? Okay, yang pertama cikgu ulang, V equal to sesaran bahagi masa. Okay, V ataupun hal laju ialah quantity vector, yang mana quantity vector ialah dia ada magnitude dan dia juga ada arah. Okay, kemudian pecutan sama dengan perubahan hal laju bahagi dengan masa, dan juga hukum gerakan Newton kedua, F equal to MA. Okay, now kita cuba discuss video tadi. Okay, cikgu buat bulat sendirilah. Okay, dalam video tadi, kau perhatikan budak perempuan tadi, dia memegang satu tali. Okey, kemudian tali itu diikatkan dengan pada bola. Okey, apabila dia mengenakan satu daya apabila dia mengenakan satu daya, bola tadi memecut. Okey, bola tadi ada hal laju dan dia juga memecut mengelilingi budak perempuan itu. Okey, now kita ubah sikit. Kita ubah sikit. Okay, ini ialah bumi. Okay, kamu duduk di atas muka bumi. Okay, kemudian kamu membaling bola. Okay, kamu membaling bola pada hal laju tertentu. Okay, apa terjadi bila kamu membaling bola pada masa tertentu, apa jadi pada bola itu? Okay, boleh respon? Bila kamu baling bola, apa jadi pada bola? Bola tu macam, okay, ada hal laju sekejap, kemudian in the end, bola tu akan jatuh ke permukaan bumi, betul? Okay, boleh faham? Okay, sekarang ni, okay, cuba kita perhatikan kenapa bola itu boleh jatuh ke permukaan bumi. Okey, kenapa bola tadi jatuh kepada permukaan bumi? Disebabkan ada tarikan ke arah pusat bumi. Okey, so macam mana kita nak buktikan betul ada daya yang menarik bola ke arah pusat bumi? Okey, kita boleh buktikan dengan, okey, apabila bola dibaling pada sesuatu
hal laju. Kemudian bola ini akan mengubah arahnya ke arah pusat bumi, betul? Okey, dia jatuh lagi satu, arah dia ke arah pusat bumi. Okey, nilai dia masih lagi V1. Tapi yang berubah adalah arah. Okey, saya ulang. Okey, nilai dia maksudnya magnitude masih sama V1, V1, V1. Tapi arah dia sudah berubah daripada ke arah sini. Kemudian dia turun sikit ke arah sini. Okey, kemudian dia menukar lagi arah dia ke arah pusat bumi. Okey, jadi dekat sini, bila kita figure yang ada perubahan arah, maka akan ada pecutan. Ingat tak? Sebab pecutan, formula dia perubahan hal laju bahagi masa. Walaupun nilai dia tidak berubah, tapi disebabkan arah dia berubah, maka akan ada nilai pecutan. Okey, pecutan yang wujud dalam keadaan ini kita panggil sebagai pecutan memusat. Okey, kita sebut sebagai pecutan memusat. Okey, ingat goal kita ialah kita nak buktikan macam kenapa ada daya. Okey, so merujuk kepada hukum gerakan Newton kedua, apabila adanya pecutan dan apabila adanya jisim, bola ni ada jisim, maka akan terdapatlah satu daya. Okay, yang mana daya ini kita sebut sebagai daya memusat. Okay, daya memusat. Jadi apabila terbuktilah apabila kita membaling satu bola pada hal laju tertentu dan hal laju tersebut telah merubah arahnya, jadi berlaku perubahan hal laju, maka terdapat pecutan. Okay, dan pecutan ini kita sebut sebagai pecutan memusat. Jadi jika ada pecutan memusat, maksudnya ada daya memusat. Okey. Okey. Clear tak setakat ini? Boleh faham tak setakat ini? Eh. Ha? Boleh. Boleh, boleh eh? Okey. Now, sekarang okay, kita cuba kaitkan dengan video tadi. Okey, berbeza dengan video tadi, keadaan yang cikgu tunjuk ni, daya datang daripada pusat bumi. Okey, kalau budak perempuan tadi punya kes, okey, yang mengorbit ialah bola tenis, daya datang daripada tangan dia. Okey, itu saja beza dia. Konsep dia masih sama, dia nak menerangkan tentang perubahan hal laju dan adanya pecutan memusat dan adanya daya memusat. Okey. Now. Okey, jadi macam mana kita nak keluarkan, macam mana kita nak wujudkan, terbitkan formula daya memusat. Okey, untuk formula daya memusat, kita boleh terbitkan daripada formula hukum gerakan Newton kedua, iaitu F equal to ma. Okey. Tapi dekat sini, A kita bukan lagi this one eh. A kita bukan lagi this one. A kita kena tukar sikit. Formula dia adalah V squared over R. Okay, ini formula A kita yang baru. Okay, iaitu A memusat. Okay, cikgu tak boleh nak terangkan macam mana cikgu boleh dapat A memusat V squared over R sebab dia memerlukan explanation yang sangat panjang dan detail lah. Okay, iaitu tak masuk dalam kita punya syllabus. Jadi kita cuma hafal daya memusat, pecutan memusat sama dengan V kuasa 2 per R. Okay, jadi apa kita lakukan untuk kita dapat daya memusat, kita hanya perlu masukkan A dalam formula. Okay, jadi kita dapatlah formula daya memusat sama dengan M V squared per R. Okay, cikgu tulis besar sikit. F daya memusat sama dengan M V squared per R. Okay.
Okey, macam itulah kita dapat, macam mana kita dapat terbitkan formula daya memusat. Okey, clear? Okey, cikgu buat new section jap. Okey, now kita cuba cikgu buat semula. Okey, ini ialah hukum gerakan Newton kedua. Okey, kita nak dapatkan daya memusat, maka kita kena letak pecutan pun pecutan memusat. Okey, pecutan memusat sama dengan V squared over R. Okey, jadi kita masukkan dalam ni, kita akan dapat daya memusat sama dengan G same darab dengan V squared per R. Jadi kita dapatlah formula dia V squared per R. Okey, kita pecahkan sikit apa yang dimasukkan dengan F. F ialah daya memusat. Okey, M pula ialah G same objek ataupun G same jasad yang mengorbit. Okey, yang mengorbit. Kalau tadi bola tenis, maka G same ni adalah bola tenis. Okey, kemudian kita punya V ialah hal laju objek yang mengorbit. Okey, hal laju bola tadi. Okey, manakala kita punya R ialah jejari orbit. Okey. So kalau kita duduk di atas muka bumi, okey, kita nak tengok bola tadi tu, maka daripada bola hingga ke pusat bumi adalah kita punya R. Ini adalah jejari orbit. Okey, boleh faham? Okey, now cikgu nak tunjuk sikit apa ni, macam mana kita nak faham lagi, eh? Faham lagi. Okey. Itu situasi daya memusat yang kita boleh faham, kita boleh fahamlah daripada formula tadi. Okey, sekarang ni cikgu nak kamu bayangkan. Okey, tadi kita hanya tunjuk kes apabila kamu baling bola dan bola itu jatuh. Okey. Kamu, kita tahu kita punya bumi, okey, dikelilingi oleh pelbagai satelit kan. Okey, satelit ni dia bukan macam roket tau. Roket dia ada bahan api yang tujah dia. Maksudnya yang membuatkan roket tu bergerak. Tapi untuk satelit, kita hanya lancarkan dia daripada muka bumi dan dia terus menerus mengorbit mengelilingi bumi tanpa ada bahan api ataupun daya yang menyebabkan orbit ini terus mengorbit. Satelit ini terus mengorbit. So kita nak faham kenapa berlakunya, kenapa boleh begitu? Kenapa satelit tak perlukan bahan api untuk mengorbit mengelilingi bumi? Okey, kita tengok sikit. Okey. Ini adalah eksperimen Isaac Newton, yang mana waktu tu belum ada teknologi, tapi Isaac Newton dia telah membayang